Terima kasih kepada saudara pengacara majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu. Alhamdulillah yang saya hormati dan kasihi yang amat berhormat Datuk Seri Diraja Haji Anan bin Haji Abdul, Haji Yaakob, Menteri Besar Pahang merangkap Pengerusi Barisan Nasional Negeri Pahang yang merupakan juga Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang. Berikan tepukan gemuruh kepada pemimpin nombor satu Negeri Pahang. Yang saya kasihi adinda saya yang berhormat Datuk Khairi, InsyaAllah Datuk Khairi Jamaluddin, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia merangkap Pengerusi Pemuda Barisan Nasional Malaysia. Yang saya kasihi adinda saya Datuk Jimmy, Datuk Abu Jimmy Samad, Ketua Pergerakan Pemuda Pahang, yang saya kasihi dan hormati. Yang juga saya kasihi Puan Siti Azma Izzah Adnan, Ketua Pergerakan Puteri UMNO Negeri Pahang, Barisan Kepimpinan UMNO Negeri Pahang, rakan-rakan ketua-ketua pemuda Barisan Nasional Negeri Pahang, ahli-ahli yang berhormat, dan tidak dilupakan sahabat karib saya Datuk Shahaniza Shamsuddin yang juga bersama-sama pada hari ini. Seterusnya kepada pahlawan-pahlawan pemuda Pahang, apa khabar? Dan kepada permata-permata putri negeri Pahang, apa khabar? Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT kerana telah menemukan kita di satu program yang cukup bersejarah bagi negeri Pahang pada hari ini. Hari ini merupakan pelancaran himpunan BN Pilihan Orang Muda peringkat negeri Pahang. Ucapan terima kasih kami anjurkan kepada yang amat berhormat Datuk Seri Diraja di atas kesudian untuk merasmikan program himpunan BN Pilihan Orang Muda peringkat negeri Pahang pada kali ini. Sebenarnya amat berhormat dan sidang hadirin yang saya kasihi sekalian, negeri Pahang merupakan destinasi kami yang keenam selepas negeri Perak, wilayah Sabah, Kedah dan Perlis, dan hari ini kita berada di negeri Pahang. Negeri Pahang bukan calang-calang negeri. Negeri Pahang adalah kubu kuat Barisan Nasional. Dan himpunan pada hari ini adalah manifestasi kepada sokongan golongan muda kepada kepimpinan Barisan Nasional. Siapa pilihan orang muda? Sudah tentu BN. Pada pilihan raya umum yang ke-12 lepas, sokongan golongan muda dikatakan berada pada tahap yang rendah. Sokongan dikatakan berpihak kepada kerajaan ataupun Pakatan Rakyat, tak layak lagi jadi kerajaan. Pada masa yang lepas, pada pilihan raya umum yang ke-12, kita telah berusaha melalui, selepas sahaja kita menghadapi tsunami politik kerajaan di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak, telah memperkenalkan pelan transformasi termasuklah untuk membudayakan dan seterusnya memperkasakan kaum dan golongan muda. Transformasi itu tidak terhenti setakat di sana. Beliau juga melakukan engagement-engagement di mana sasarannya merupakan golongan muda. Dan ini dilakukan dan alhamdulillah ia bukti kepada komitmen kerajaan pada pilihan raya kecil yang diadakan termasuklah Kerdau. Sokongan golongan muda telah menunjukkan perubahan yang besar. Ada di antara pilihan raya kecil ini menunjukkan sokongan orang muda di saluran 3 hingga 5 telah menunjukkan peningkatan, malah di setengah-setengah kawasan termasuklah Kerdau yang saya katakan tadi, Batu Sapi, Tenang, sokongan kepada calon Barisan Nasional telah meningkat kepada 2 kali ganda. Itulah bukti komitmen kerajaan Barisan Nasional dan itulah juga kita akan perjuangkan sehingga bila-bila. Kita mengupayakan golongan muda,
Cara kita berbeza dengan cara pembangkang. Cara pembangkang mengupayakan golongan muda. Diajarnya golongan muda untuk tidak berterima kasih kepada kerajaan. Diajarnya golongan muda untuk turun ke jalan raya untuk melakukan demonstrasi jalanan. Cara mereka adalah untuk meminta golongan muda supaya jangan membayar hutang. Itulah nilai-nilai yang diajar oleh pembangkang kepada golongan muda. Tapi Barisan Nasional tidak pernah meletakkan golongan muda sebagai kuda tunggangan. Betul atau tidak? Kita tidak pernah menjadikan golongan muda sebagai kuda tunggangan kerajaan. Kita mengupayakan golongan muda. Kita bagi peluang, kita dengar suara orang muda. Kerana kita yakin orang muda merupakan kekuatan kita. Kekuatan negara Malaysia ini. Kita. Golongan muda merupakan pemimpin pada masa depan dan sudah tentu hidup kita bergantung kepada golongan ini. Sidang hadirin yang saya hormati sekalian, tidak cukup dengan itu. Pembangkang mengatakan bahawa kita takut ya kepada proses demokrasi. Katanya kita takut untuk mengadakan pilihan raya kerana kita takut keputusan pilihan raya tidak berpihak kepada kita. Sebenarnya pembangkang salah, adik-adik yang saya hormati sekalian. Sebenarnya yang takut kepada pilihan raya, takut kepada pilihan rakyat adalah pembangkang itu sendiri. Mereka yang sebenarnya takut. Kalau tidak takut, manakah tidak mereka ya, telah melaksanakan pelbagai cara yang kita sendiri agak keliru kadang-kadang. Mereka adakan perhimpunan bersih, kononnya menuntut 8 ya, 8 perkara yang harus dilakukan oleh SPR. Mereka telah pada 2009, mungkin mereka telah lupa ya, mereka juga tidak menghormati demokrasi apabila ada cubaan untuk membeli calon-calon ataupun ahli-ahli yang berhormat daripada Barisan Nasional untuk mereka menubuhkan kerajaan. Mereka sebenarnya tidak menghormati demokrasi. Bagi mereka demokrasi apabila demokrasi itu berpihak kepada mereka. Kita tidak akan membenarkan sesekali mereka menidakkan demokrasi di negara kita. Jangan guna perkataan demokrasi kalau mereka sendiri tidak boleh menghormati demokrasi itu sendiri. Pada mereka demokrasi adalah demonstrasi jalanan. Pada mereka demokrasi apabila mereka menang pilihan raya. Mereka juga menghina institusi mahkamah apabila mahkamah memutuskan tidak berpihak kepada mereka. Dan itulah ya wajah pembangkang di negara kita. Jadi saya nak tanya adik-adik sekalian, adakah kita akan terus membenarkan pembangkang, memperlekeh-lekehkan negara kita? Saya nak tanya adik-adik sekalian, adakah kita akan benarkan pembangkang memperlekehkan agama Islam di negara kita? Saya nak tanya adik-adik sekalian, adakah kita ingin membenarkan pembangkang memperlekeh-lekehkan perlembagaan negara? Dan saya nak tanya adik-adik sekalian, adakah kita akan benarkan mereka menuju ke Putrajaya? Dan sekiranya tidak, adik-adik yang saya hormati sekalian, marilah kita bersama-sama melaungkan sokongan yang padu kepada kepimpinan kita. Sokongan yang padu untuk daripada negeri Pahang ke Putrajaya. Kita akan pastikan BN tetap pilihan